Assalamualaikum kawan-kawan. Okay, hari ni hari Rabu. Hari Rabu kita nak buat aktiviti Saikomo Motor. Okay, jom kita buat sama-sama. Okay, barang yang kita perlukan kertas dengan kotak dan penyepit. Okay. Okay, sekarang kita koyakkan. Haa, jadikan dia kecil-kecil. Halus-halus untuk lepas tu kita ganti. Kita ronyok-ronyokkan dia pakai jari. Okay, lepas tu kita letak tepi dulu. Haa, dah buat macam ni banyak kali. Kita dah ronyokkan kan? Okay, nampak tak ada kotak kat sini? Ah, tak kisah kotak ke bekas apa-apa pun boleh. Okay, teknik penyepit ni, ah, kita sepitkan yang ronyok tadi tu, kotak yang kita dah ronyok tu, kita masukkan dalam bekas tu. Ah, buat satu-satu. Okay. Ah, kalau awak buat banyak, banyaklah dia punya kertas ronyok tu. Tapi make sure yang ini, kalau boleh, halus ya. Okay, kecil-kecil. Alright.